Tiba kamazan, sala tiba jukazan, pala tiba tindizan, tizan musungi tishina, yanga wa juki gyakab cha. Tichawa tsamdi lomitu, tamhumi londen tulupa, lamungin gore londen le, genchapin mawa namgishin. Pedro bilang sushi tuk na sangi itemba dashinge na jumin losim chuluki pochimi ilu chinchi tuk zalo mi sabu longjita na misi chuluki namle Pedro bi shabla chesilo ngin gomi longda ilamle lo jata chiki ilera geju itemba unible Pembelian judi kerap di, yang kiki komba tunduku. Sini kita wah cumi cumi, nama si dia wah kui nama, cincin kiki juga cincin. Dan macam cumi misi cumi, dia ada cumi kaki le. Yang kiri hari judi si, ya kiri mili cangkul le, kini nampak mili niang si, sajang ni nyono cebi si. Tukci gakap sengkayam, niom ki dole majuba, mi bumleci di sikenju. Dungi ki jamsu kirura, tangaci jubi misesu. Pengada shugi kajinle. Kajibela minate. Pe sambo jamli nyonatun. Kogi lozi di program listen minate. Gakore kuso tamatsu, gelse da gelse kujabchu. Nyensu ki sasamu sikorna. Pengada shugi zejalu, purayin teba hileki. Tu dari pegi ni malu, orang ini kelam tamjaya, naga ini kalle rami ge, tak tamsi panglu cukdi ge, misi ge sabtu shuni da, gakha bi caci shuni ge, kelam da tamjap hui, kadis ye shugila. Ta disumi ge, te leksi cida, te lozi di kasap shuru. Tiada orang yang mencuri susu di nienbe. Tiada siapa yang mencuri. Tiada ni tasyrul yang selalu mencuri. Inaui. Yang hado ma. Tiada. Cucu cucu ini sesuatu. Tumpah dia. Tua cakap ni. Tiada. Ipar juga cikak. Tiada. Cukup dikit ber. Tiada juga lah. Tiada selektif ber. Pihon sesuatu ber lah. Wow. Macam apa? Tiada siapa. Jumis lagi. Di mana dalam macam ini susu ini gula, kadewa itu naikah, dah ani di, tulun nam di kiri, cikin dah cikin, ngajar apa, zangi canggulu, semacam kodam sumber memasihna, mudogi canggulu, alu cim cedu sumgi nyamsha di kiri, cikin dah cikin, bawa di nama sama khasis suri, di bawa le di, kenapa sahaja mungkin, di mana dalam macam ini, log dera. ที่เพียงนี้ก็ครับนั่งยืนสักจังเลยมุ่งจะโจมกันขัดเลยโซเชียลเน็ตชิมนะเดี๋ยวเราเก็บบัวที่ไม่ใช่ที่เดี๋ยวหาอะไรที่ทุกคนจะเอาไปนั่งสังขารเชื่อสิแต่ที่ก็ชุมากิเลี้ยงดีแต่งั้นฉันน่ะนิวยอร์กนิวยอร์กกี้นั่นสิแต่ไอ้โจมตีสักกี้ไอ้โลนฮับกี้บุ้มพอลฮับกี้บุ้มเซ็ตอัพตัวสมบัติบุ้มดูสิกี้ขัดเลยนั่นละมั้งยืนจะริมมิกซ์ที่พี่นี่เบ็ดอ่ะการที่ขัดเลยเลสุชิกาจะชนะ Thank you.
Start page of in the meme. Start page of in the meme. Ah, DJ, what am I still? Chantong Gilerim Zi, you meet to be your gallery. Who's a voice is you need a chica? Then you chicken Gilerim. DJ out. Bum jarim ji ya ke ja ben tsugi mi da. Let it jump, Jenna. I don't mean it.